Di Kelantan, apa yang berlaku semalam jika anda melawat website ataupun laman web astroawani.com, antara yang menarik perhatian adalah kejadian teratak yang roboh akibat susulan hujan lebat yang berlaku semalam di Kelantan melibatkan kediaman ataupun rumah pasangan OKU yang berlaku di Bacok. Ini adalah kejadian kedua rumah runtuh di Kelantan. Dua hari lepas adalah berlaku di tempat. Astro Awani semalam sempat melawat di tempat kejadian di mana kejadian ini berlaku, iaitu di Bacok. Dan kita dengarkan apa kata mangsa kejadian ataupun pasangan OKU ini. Masa tu nak masuklah ambil ikan. Ambil ikan nak siar. Siar bunyi perak. Lari tu bit. Lari tu bit tahu ikan, tak tahu mana ikan. Tak tahu mana ikan. Lari tu bit mata. Kelih, gapo. Anak jerit. Anak jerit gapo ambil nak pipik anak lah. Nyusu anak dulu. Tak sedap seru. Bunyi tak perak-perak. Akak anak tu bit luar. Tu bit luar tak gerung lalu. Gerung lalu. Pesan belakang lah. Kan anak kata jangan masuk. Sebelum tu lah. Jangan masuk kata. Bimbel. Bunyi semacam tu. Bunyi perak-perak-perak kata.